Menteri Besar Dato' Ahmad Samsuri Mokhtar mencadangkan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad supaya melantik pengerusi bersama dalam Majlis Tindakan Negeri MTNG bagi negeri-negeri yang tidak berada di bawah Pakatan Harapan PH. Menurutnya, cadangan itu bagi memudahkan penyelarasan antara kerajaan pusat dengan kerajaan negeri, terutama dalam pengurusan projek yang berada di bawah pentadbiran pusat termasuk wang tunai petroleum WTP. Jadi saya mengusulkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri supaya diterima cadangan baru kami, iaitu pengurusi bersama, iaitu Menteri Besar dan Menteri seorang Menteri daripada kerajaan pusat. Jadi kita tidak ada masalah peribadi dengan mana-mana menteri yang dilantik, tetapi untuk memudahkan penyelarasan, saya rasa lebih elok dibuat pengurusi bersama di peringkat Majlis Tindakan Negeri dan di peringkat daerah sendiri. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Penyerahan Geran Hak Milik Tanah Projek Felcra Kawasan Bukit Keladi PLBP Sungai Pergam, Mukim Hulu Jabur, Projek Felda Seberang Tayur Peringkat 3 Mukim Tebak dan Felcra Seri Bandi Peringkat 3 dan 4 Mukim Hulu Cukai, Daerah Kemaman di Dewan Seri Amar, Kemaman. Menurut Ahmad Samsuri, pembentukan MTNG itu adalah melalui arahan PM yang menyebut bahawa mana-mana negeri yang tidak berada di bawah pentadbiran PH akan dipengerusikan oleh seorang menteri kabinet, manakala negeri-negeri yang berada di bawah PH akan dipengerusikan oleh MB masing-masing. Sementara itu, Ahmad Samsuri berkata pihak kerajaan negeri telah menerima pembayaran sepenuhnya WTP sebanyak 193 juta baru-baru ini daripada kerajaan pusat. Terlepas daripada kita mengambil alih kerajaan pada 10 Mei, untuk tempoh seterusnya hingga 2018 itu, kita telah menerima sebanyak lebih kurang 643 juta secara beransur, dan beberapa hari lepas kita menerima yang terakhirlah sebanyak 193 juta.